pada kita untuk kita sama-sama berada di dalam majlis ilmu pada pagi ini mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan melimpahkan kebaikan, kerahmatan, ketenangan dan juga keberkatan di dalam kehidupan kita iaitu dengan cara kita telah memberikan masa kita yang ada ini untuk dimanfaatkan di dalam majlis ilmu dan juga kita berada di satu majlis yang sangat diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu satu majlis daraudah min riyadil jannah salah satu daripada taman-taman syurga Allah yang berada di atas muka bumi. Mana mungkin tuan-tuan kita dapat masuk ke syurga yang berada di akhirat sedangkan syurga yang yang berada di atas muka bumi pun kita tidak tidak hadir. Jadi mudah-mudahan dengan rasa gembiranya, rasa terujanya dan rasa keseronokan berada di taman-taman syurga di dunia menjadi asbab kita dimasukkan ke dalam taman syurga yang sebenar di akhirat kelak insya-Allah amin ya rabbal alamin. Baik, eh tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah. Insya-Allah untuk pagi ni kita akan baca satu surah yang mana surah ini adalah surah yang baru iaitu surah yang ke-67 di dalam al-Quran iaitu surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk ataupun dipanggil sebagai surah Tabarak. Yang mana surah ini antara salah satu daripada surah-surah yang menjadi amalan Nabi dan juga uh, surah yang menjadi amalan di dalam budaya kita insya-Allah. Baik. Uh, surah Al-Mulk surah yang ke-67 dan surah ini memiliki 30 ayat dan surah ini dikenali sebagai surah makkiyah. Surah yang diturunkan pada fasa Nabi berada di zaman Mekah Sebelum Nabi hijrah di kota Madinah Al-Munawarah Baik uh, Sikit sebanyak pengenalan mukadimah kita kepada Surah Al-Muluk Mudah-mudahan setelah kita kenal Apa itu Surah Al-Muluk Barulah kita boleh membaca tadabur dan memahaminya Mudah-mudahan menjadi kecintaan kita uh, Di dalam Surah Al-Muluk ini Baik Surah ni Err uh, kalau diperhatikan daripada susunan dalam Quran surah ini adalah pembuka kepada surah yang berada di juzuk yang ke-29. 29 kita dah baca juzuk amma juzuk 30. Juzuk 29 pembukanya adalah pada surah Al-Mulk. Eh. Kalau tengok pada ucapan pengkaji-pengkaji Al-Quran yang contemporary, antaranya saya tengok pendakwah terkenal dunia iaitu Amr Khalid dia kata apa? Uh, Juzuk ke-29 ni tema dia adalah tema dakwah. Juzuk 29 ada beberapa surah kan. Daripada surah Al-Mulk tu kemudian Al-Qalam, kemudian Al-Haqqah sampailah kepada uh, surah Al-Insan, betul. Betul tak sampai ke surah Al-Insan yang terakhir uh, surah Al-Mursalat. Tuan-tuan akan perhatikan tema surah ini adalah berbicara berkaitan tentang dakwah. Tetapi Allah membuka Tema dakwah di dalam juzuk 29 ni adalah dengan surah al-mulk yang bercerita berkaitan tentang pemerintahan dan kerajaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dari sudut susunan tu kita boleh nampak betapa besarnya dan betapa indah dan sempurnanya susunan di dalam al-Quran. Maknanya bila Allah Taala nak mengajar kita kita yang duk mengkaji Quran ni nak tengok juzuk 29 cerita tentang dakwah sebelum kamu belajar teori dakwah ke sebelum kamu tengok contoh-contoh dakwah daripada para nabi dan sebagainya Benda yang paling awal sekali Allah cerita berkaitan tentang tauhid iaitu pada surah Al-Mulk sahaja Allah sebut tiga perkara berkaitan dengan uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Yang ni tiga benda yang Allah rangkumkan sempurnakan di dalam surah Al-Mulk. Dan surah Al-Mulk ni satu lagi yang sangat istimewa yang saya baca dalam beberapa uh, kajian penulis-penulis uh, apa pengkaji-pengkaji tafsir, pengkaji ilmu Quran ni dia kata pada kalimah al-muluk. Okey. Al-muluk ni banyak macam-macam kalau kita tengok dalam Quran, ada al-muluk, ada mulkun, ada juga al-malakut. Okey, tapi pada kalimah al-muluk yang ada alif lam, al-muluk sahaja ada 20 tempat, 20 kalimah yang Allah tempatkan di dalam al-Quran. Yang memberi maksud al-muluk ini adalah kerajaan ataupun pemerintahan dari sudut makna dia lah. Okay? Ada 20 tempat, 20 kalimah yang berulang-ulang Allah sebut dalam Al-Quran. Bermula daripada surah Al-Baqarah dah Allah sebut dah. Al-Baqarah, al Imran, Yusuf. Kemudian ada beberapa surah lain. Yang saya tengok tak silap saya ada 15 surah yang ada kalimah Al-Muluk. Dan surah yang terakhir, kalimah yang terakhir Allah letak kalimah Al-Muluk ini adalah pada surah Al-Muluk. Okay. Tuan-tuan faham maksud saya? Daripada Al-Baqarah Yang ada Ya daripada bermula daripada Al-Baqarah Ada 15 surah Yang Allah ulang kalimah Al-Muluk Dan dia, dia berakhir pada surah Al-Muluk Kalimah Al-Muluk tu eh Dia, dia lainnya kalau kalimah uh, Mulkun Lain Kalimah Al-Malukut tu lain eh Ni untuk kalimah Al-Muluk sahaja Okay Yang mana uh, Kalau tuan-tuan baca dalam uh, Apa Apa Uh, uh, dalam satu kitab Kitab Al-Mufradat uh, Dia disebut Kalimah Al-Muluk ni Kalimah kerajaan pemerintahan ni Dia terbahagi kepada dua Tafsiran, dua terjemahan Sama ada merujuk kepada Pemerintahan Allah Dan juga Al-Muluk juga Merujuk kepada pemerintahan Selain daripada pemerintahan Allah Contoh, kalau kita tengok dalam surah Al-Baqarah Allah ada sebut cerita Tentang pemerintahan Talud dalam surah Yusuf Allah gunakan kalimah Al-Muluk Merujuk kepada pemerintahan Mesir Dan sebagainya lah Banyak tempat Maknanya kalimah Al-Muluk Ada merujuk pada pemerintahan Allah Ada juga merujuk kepada pemerintahan Selain pemerintahan Allah Tetapi yang paling istimewa Iaitu pada kalimah Al-Muluk di sini Adalah merujuk kepada Yang saya sebut tadi daripada Bermula daripada Al-Baqarah sampailah kepada surah al-muluk yang terakhir kalimat al-muluk ni digunakan yang terakhir al-muluk ni iaitu Allah Taala nak memberitahu kepada kita iaitu kerajaan yang daripada awal Allah sebut daripada Al dan daripada al-Baqarah dan surah-surah yang berikutnya dan berakhir di al-muluk ini adalah semuanya mutlak pemerintahannya di tangan Allah Subhanahu wa taala Tuan-tuan nampak dia punya susunan dia tu Sempurna dia sampai yang terakhir Allah nak kata sama ada kerajaan Tolud ke Kerajaan Mesir ke Kerajaan itu ini dan sebagainya Ending sekali kalimah Al-Muluk ni Allah berhentikan di surah Al-Muluk Pada ayat pertama nak bagi tahu Semuanya itu pemerintahan-pemerintahan itu Kerajaan-kerajaan itu Semuanya di bawah kuasa mutlak kerajaan Allah Subhanahu SWT Okay. Jadi Sesiapa yang betul-betul membaca Al-Quran Kalau dia ahli politik Dia mesti menginsafi Saya sebagai ahli politik Saya tak boleh berebut kuasa Dan saya tak boleh berkuasa kehendak hati saya Sebab kerajaan saya ni adalah Kuasa saya ni adalah pinjaman daripada Allah Mutlaknya adalah milik Allah Kalau dia pentadbir Kalau dia pemimpin Kalau dia penguasa negara Kalau dia sultan sekalipun Raja sekalipun Kalau dia baca Al-Quran dalam surah Al-Mulk ini Dia akan menginsafi yang mana kuasanya Uh, kedudukannya uh, kerajaannya tidak akan setanding sama sekali dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab pemilik mutlak tetap adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jelas tuan-tuan eh ini untuk peringkat permulaan mukadimah kita. Baik, dari sudut ilmu al-munasabah. Ilmu al-munasabah dalam Quran adalah ilmu kesinambungan. Okey, ilmu kesinambungan maknanya daripada satu surah ke surah yang berikutnya itu ada cerita yang berkaitan. Kalau tuan-tuan tengok pada surah Al-Mulk, sebelum surah Al-Mulk adalah surah At-Tahrim. Okey, sebelum surah Al-Mulk adalah surah At-Tahrim, selepas surah Al-Mulk adalah surah Al-Qalam. Okey, ini surah-surah yang tuan-tuan tengok surah sebelum dan surah selepas. kalau tuan-tuan tengok pada surah Al-Mulk, sebelumnya adalah surah At-Tahrim, di penghujung surah At-Tahrim Allah Ta'ala ada berbicara berkaitan tentang empat perkara surah at-tahrim surah surah sebelum surah al-muluk Allah berbicara berkaitan tentang Asiah Allah berbicara berkaitan tentang Maryam Allah berbicara berkaitan tentang isteri Nabi Nuh dan juga isteri Nabi Lut apa kaitannya dengan al-muluk iaitu Allah Taala kata apa aku akulah Tuhan yang berkuasa memasukkan Asiah di dalam syurga Walaupun suaminya adalah Fir'aun Marah kepada dia, benci pada dia, murka pada dia sekalipun Aku Tuhan yang berkuasa yang memberi nekmat syurga kepada Asia Aku juga Tuhan yang berkuasa ke atas Maryam yang akan masukkan Maryam dalam syurga Dan aku juga Tuhan yang berkuasa yang memasukkan neraka ke, eh, Yang memasukkan isteri Nuh dan juga isteri Lut ke dalam neraka Sekalipun suaminya nak cuba menghalang ke, suaminya nak mempertahankan, tak mampu Sebab aku yang berkuasa dan itu Allah sebut pada surah Al-Mulk. Semuanya di bawah kekuasaanku. Semuanya di bawah kehendakku dan di bawah pemerintahanku. Jelas tuan-tuan? Itu, itu, kaitan dia. Maknanya apa yang berlaku, semuanya di atas kehendak kuasa Allah Subhanahu SWT. Tidak ada sesuatu pun yang mampu menghalang. Tidak ada sesuatu pun yang dapat mempertahankan. Melainkan semua atas kehendak Allah Subhanahu SWT. Okay, ini kita boleh nampak ya, sudut kesinambungan sesiapa yang membaca dan tahu ilmu al-munasabah dari sudut al-Quran ni dia akan rasa baca Quran ni seolah-olahnya macam satu babak ke satu babak bersambung-sambung eh tidak ada satu pun yang terputus melainkan semuanya memberi uh, rasa dahaga untuk terus membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Okey, baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. Uh, untuk uh, kesimpulan awal peringkat awal ni untuk tuan-tuan nampak secara keseluruhan kita nak tengok beat frame surah ni uh, nama surah ni adalah surah al-muluk surah pemerintahan ataupun surah al-kerajaan yang merujuk kepada milik Allah di bawah surah al-muluk Allah sebutkan yang saya dapat keluarkanlah mungkin tuan-tuan jumpa lebih banyak lagi ada 15 bukti kekuasaan Allah yang merujuk inilah pemerintahan aku yang tidak ada pada mana-mana kuasa, tidak ada pada mana-mana pemerintah ataupun mana-mana ahli politik dan sebagainya tidak ada. Melainkan ia milik aku. Ada 15. Okey, ni tuan-tuan akan jumpa nanti tuan-tuan. Okey, baik. Saya sebutkan satu satu, tuan-tuan boleh catat. Tuan-tuan boleh take note satu satu. Nanti kita akan tengok di mana tempat-tempat surah-surah apa bukti-bukti kekuasaan Allah ni disebutkan dalam surah Al-Mulk. Ada 15. Minimumnya 15. Pertama, Antara bukti kekuasaan Allah yang mana kita berada di bawah pemerintahan Allah Yang pertama, yang paling utama sekali Dialah Tuhan yang berkuasa memati dan menghidupkan semua makhluk Ahli politik boleh buat? Tak boleh Raja boleh buat? Tak boleh Penguasa boleh buat? Tak boleh Dia mungkin boleh matikan orang Kononlah dia nak jatuhkan hukuman, bunuh sebagainya Tapi adakah dia boleh menghidupkan makhluk mengikut kehendak dia? Tak boleh Allah kata aku Tuhan yang duduk di bawah pemerintahan aku ni aku yang boleh mematikan dan aku juga boleh menghidupkan semua makhluk yang aku nak. Tidak ada orang yang boleh menghalang, tidak ada orang yang boleh menafikan. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah kata di bawah pemerintahan aku kerajaan aku, aku Tuhan yang berkuasa yang membangun dan menciptakan as-saba'as samawat. Saba'as samawat tu dah baca dalam surah Al-Mulk antian. Alladhi khalaqa sab'a samawat. Aku yang membangunkan, menciptakan tujuh langit, tujuh petala langit. Dan juga bumi. Kalau kita tengok dalam Quran, bila Allah sebut cerita langit dan bumi, Allah hanya selalu gunakan kalimah as-samawat wal ar iaitu Allah hanya sebut akulah Tuhan yang menciptakan langit-langit dan bumi tapi surah al-muluk Allah sebut sengaja dengan kalimah As-sab'a Sab'a ah, sabah, samawat Ada tujuh langit Kenapa Allah Ta'ala highlightkan tujuh tu? Sebab surah ni duduk di bawah cerita Ni adalah pemerintahanku Kekuasaanku Jadi Allah sengaja sebutlah dia punya aset-aset dia Kekuasaan dia benda Apa apa kita kata perbendaharaan kekuasaan dia itu Allah Taala sebut sengaja disebutkan kalimah sab'a ah, samawat ada tujuh dan Allah Taala cerita banyak tuan-tuan kalau nanti kita akan jumpa Daripada tujuh tu Allah hanya suruh fokus satu je Langit yang paling rendah Iaitu Langit bumi Hanya langit bumi sahaja Yang Allah Ta'ala suruh kita perhatikan Daripada tujuh langit Yang Allah Ta'ala highlight Sabah As-Samawat tu Allah kata hanya pada tengok Ya eh Okay Allah kata Walakad zayyan nasama ad dunya Punya banyak langit ni Allah kata apa Eh kamu tengok Paling mudah yang boleh kamu perhatikan Tengok pada sama ad dunia Langit bumi sahaja Langit yang paling rendah Langit bumi Yang mana langit bumi ni pun Dah cukup membuktikan kekuasaan Allah Belum masuk lagi langit kedua Belum masuk lagi langit ketiga Belum masuk lagi langit keempat Lima, enam, tujuh Kalau langit pertama pun kita boleh Kagum dan kita boleh terpersona Dengan penciptaan daripada Allah Jadi janganlah nak kata Langit kedua, langit ketiga kan itu pun cukup dah membuktikan penguasaan dan kekuasaan Allah yang sangat luar biasa. Ini poin yang kedua, bukti kekuasaan Allah di bawah pemerintahan dan juga kerajaan dia. Yang ini tuan-tuan akan jumpa dalam surah Al-Mulk nanti. Okey, yang ini awal ni tuan-tuan saya hanya sebut ringkasan saja, rumusan big frame untuk surah Al-Mulk. Okey. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga, Allah sebutkan yang mana pada langit bumi ni iaitu langit yang paling rendah sekali ke antara kekuasaan Allah taala iaitu Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan al-masabih iaitu bintang-bintang sebagai hiasan yang berada di langit dan dan juga sebagai alat rejaman kepada syaitan. Okey itu poin yang ketiga Allah lah yang menciptakan Zaman kita mungkin kita tak merasakan bintang ni penting. Tetapi pada zaman dahulu dia akan melihat bintang ini adalah sesuatu nikmat dan juga satu kebesaran kerana orang-orang dahulu menggunakan bintang-bintang ini sebagai alat bantuan dalam kehidupan mereka. Bagi pelayar-pelayar yang berada di lautan, ini adalah kompas dan juga wes mereka di lautan. Bagi petani-petani, mereka akan lihat bintang-bintang dan sebagainya adalah sebagai perubahan kepada musim menuai, musim menanam dan sebagainya. Semua orang mengambil manfaat daripada bintang-bintang. Okay? Kita pun mungkin tak mengkaji lah Tapi setiap yang Allah ciptakan tidak ada yang sia-sia Semuanya akan mendatangkan manfaat dan juga faedah Itu yang ketiga tuan-tuan eh? Poin yang ketiga Berkaitan tentang bintang Okey, poin yang keempat Allah Ta'ala mengatakan Di bawah kerajaan aku, di bawah pemerintahan aku Akulah Tuhan yang menciptakan neraka Dan akulah Tuhan yang meletakkan di dalam neraka tersebut Orang-orang yang sesat orang-orang yang kafir dan orang-orang yang tergoda dengan dengan godaan syaitan. Adakah kita boleh suka-suka je masukkan orang dalam neraka tak boleh? Allah kata aku adalah Tuhan yang berkuasa untuk buat seperti itu. Tak ada orang boleh halang, tak ada orang boleh menafikan kekuasaan aku. Ini bukti kekuasaan Allah. Itu yang keempat. Yang kelima, Allah sebut akulah Tuhan yang juga menciptakan syurga untuk orang yang aku nak masukkan ke dalam syurga. Orang mukmin ke, Orang yang taat kepada Allah ke Orang yang takut kepada Allah ke Itu kehendak dia okay? Itu yang kelima Dan yang keenam Antara kekuasaan Allah di bawah kerajaannya Iaitu Allah Ta'ala kata Aku juga adalah Tuhan yang paling luas ilmunya Dan yang juga Tuhan yang paling detail ilmunya Yang paling terperinci Ini tuan, -tuan akan jumpa pada kalimah Al-Latiful Khabir okay, Dalam surah Al-Mulk nanti Allah kata, aku adalah Tuhan Al-Latif dan aku juga ada Tuhan Al-Khabir. Tuhan yang paling luas ilmu dan Tuhan yang paling terperinci detail ilmu. Tak ada orang boleh tahu sedetail-detail perkara. Aku Tuhan yang menguasai semuanya. Tidak ada yang terkecuali. Melainkan aku sebagai Tuhan. Okey, tuan-tuan boleh dapat enam poin ni yang pertama. Okey, kita ada baki lagi banyak poin ni, sampai lima belas ni. Poin yang ketujuh. Allah Ta'ala menyebutkan dalam surah Al-Mulk ini tentang kekuasaan dan kerajaan dia iaitu Allah lah yang menciptakan bumi ini dan Allah lah yang memudahkan manusia untuk mencari rezeki di bumi ini. Dia yang sempurnakan penciptaan bumi dan dia yang mudahkan manusia untuk cari rezeki di bumi ini. Okay, dia lah yang memberi, dia lah yang boleh menarik dan sebagainya. Kita yang menjalani kehidupan ini tuan-tuan, kita boleh rasa kewujudan Allah tu dalam keadaan yang kita tak sangka eh saya kita tak sangka pun kita rasa kita dah loser lah kita dah rasa kita dipecat dia buang kerja kekurangan itu dan ni simpanan dah tak cukup tiba-tiba Allah kala kata dia nak beri rezeki kadang-kadang rezeki tu tak disangka-sangka okey sahabat saya tadi saya, kami pagi tadi baru bercakap dia baru dia buang kerja tiba-tiba nak jadi cerita ayahnya meninggal lepas ayahnya meninggal tiba-tiba Harta pusaka dipecahkan Dia adik-beradik paling banyak terima pula harta pusaka Sampai 2 juta dia punya Siapa nak bagi kan? Tapi nak jadi cerita Allah kalau nak bagi, bagi Itu itu Allah Ta'ala sebutkan dalam surah Al-Muluk Yang mana dia ni, ni bawa kekuasaan aku Aku boleh buat apa yang aku nak Iaitu Akulah Tuhan yang menciptakan bumi ni Dan akulah Tuhan yang memudahkan manusia untuk cari rezeki di atas muka bumi ni Kan tuan-tuan Kita kadang-kadang nak cari beberapa sen pun payah Tiba-tiba boleh dapat 2 juta bukan semudah itu semuanya di bawah ilmu dan perancangan Allah baik yang poin yang ke-8 di bawah kerajaan Allah Allah kata apa akulah Tuhan yang boleh menjadikan bumi ini daripada dipenuhi dengan nikmat aku boleh ubah automatik 300 bukan 300 180 darjah berubah menjadi musibah dan malapetaka ni kita boleh tengok dekat negara kita hari ni hari tu Pahang tak ada covid pun free covid orang lain semua kena PKPB Pahang free. Bebas. Dia boleh keluar sana sini kan. Tapi nak jadi cerita, hari ni Pahang lah yang ditenggelami banjir. Daripada negeri yang dipenuhi dengan nekmat, Allah Ta'ala datangkan musibah, malapetaka dan sebagainya. Saya taklah kata Pahang tu dikena malapetaka. Tapi ini sebahagian daripada ujian Allah. Maknanya dia boleh datangkan nekmat pada satu tempat. Dia juga Tuhan yang boleh bertukarkan nekmat itu menjadi musibah. Ni Allah Ta'ala sebut dalam surah al mulk Tuan-tuan boleh tengok pada mana. Jepun Allah boleh berikan dia sebagai negara yang dipenuhi dengan kemajuan kemodenan Allah juga boleh datangkan musibah pada negara Jepun menghancurkan dengan gempa bumi tsunami dan sebagainya itu semua kerja Allah tak ada orang boleh buat tuan-tuan baik kesembilan apa lagi kekuasaan Allah yang Allah Taala rangkumkan dalam surah al-muluk ini antaranya Allah lah yang mengapungkan burung-burung ni tuan-tuan boleh tengok dalam surah al-muluk ni eh Allah lah Tuhan yang mengapungkan burung ni di di udara dengan hanya dia ada sayap dia. Dia boleh hanya apa dia mengangkat sayap saja meng, apa membuka dan menutup sayap dia dia boleh terbang di atas udara. Okey. Cuba tuan-tuan pasang sayap buat <laughs> boleh ke terbang tak boleh. Semuanya di bawah kekuasaan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, ini yang ke-9. Yang ke-10 Uh, disebutkan poin yang saya dapat Allah ni jugalah yang memberi rezeki kepada makhluknya. Okey, rezeki yang kita dapat ni rezeki pasangan ke, rezeki jodoh ke, rezeki harta ke, rezeki ilmu dan sebagainya semuanya Allah Taala lah yang yang memberi. Kemudian yang ke sebelas Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Muluk Dialah Tuhan yang bukan sekadar memberi rezeki Yang menghidup dan mematikan Tapi dia Tuhan yang menyempurnakan panca indera Kepada setiap makhluk dia Pun Allah sebut dalam surah Al-Muluk Ada mata, ada telinga Saya pernah sebut pada tuan-tuan kan Mata sahaja bagi kita yang dapat mata Tak pernah minta berdoa ni Kita tak rasa nekmat Tapi sekali Allah ambil mata Panca indera kita ni Kita rasa itulah yang paling nekmat Antaranya tuan-tuan Mata sahaja, tengok pada mata Tuan-tuan pergi tanya hospital Kalau tak ada mata Tuan-tuan nak beli mata kat hospital Berapa juta Berapa ratus ribu kena habis Itu pun matanya tak berfungsi Macam mata yang Allah berikan kepada kita Sebab mata yang kita tengok mudah Kecil ni Pada mata tu saja ada satu kanta <coughs> Yang membezakan Apa Ada orang buta warna Ada orang celik warna kan Ada orang rambun jauh Ada orang rambun dekat kan ada orang macam-macam ini semuanya dari sudut mata saja kita tengok mata tu macam tu tapi sebenarnya macam-macam efek macam-macam kesan ada pada mata kalau betul-betul kita rasa kita akan rasa betul-betul syukur pada Allah taala uh, baru ni saya jumpa satu kenalan baru jumpa dia ni duta kepada Yamaha dan juga duta GV GV ni produk uh, motor Malaysia nya lah Uh, dia bawa motor dia pakai superbike bike lah dulu dia tu. dia bawa motor besar berapa cc ribu-ribu cc lah dia pecut laju sekali jatuh jatuh putus tangan ha, putus kalau tuan-tuan yang ikuti facebook saya tuan-tuan akan nampak yang baru-baru post saya dalam seminggu dua ni tuan-tuan akan nampak gambar tu tangan dia putus sebelah ni sampai sini habis hancur dia memang collapse dan tak salah saya dia cerita itu 6 bulan dia masuk uh, ward uh, apa ward gila lah enam bulan sebab dia down habis kenapa Allah tarik tangan dia motor dia selamat <coughs> punya laju dia pecut atas highway tu jatuh motor selamat rosak sikit tak rosak calar je tapi tangan dia putus kenapa Allah tak hancurkan terus motor dia dia katalah kenapa Allah Ta'ala tak matikan saja dia hanya ambil tangan nak nak buat apa pada dia tapi dia kata dia bangkit enam bulan lepas tu hari ini dia pegang rekod dunia dia memandu sebelah tangan motor eh daripada Malaysia sampai ke China siapa nak bagi naimat tu kalau tuan-tuan nanti kalau saya nak bawa ke PMP insya-Allah saya bawalah kalau kita nak jumpa kan. Orang macam ni jadi inspirasi. Macam mana dia boleh mandu sebelah tangan Malaysia sampai ke China? Kita dua tangan pun tak mandu macam tu kan. Dia boleh mandu. Dia ambil seleko dekat Thailand. Ni masuk ni semuanya yang world record. Dia apa? Dia ambil, ada satu bukit dekat Thailand tu ada seribu seleko, seribu corner, 1000 corner. <tuh -tuh. dia memandu sebelah tangan pegang rekod dunia juga. Kemudian dia salah seorang daripada diver dunia yang menyelam sebelah tangan. Oh, banyak, banyaklah rekod dia kata saya tak sangka Allah tarik saya satu nikmat, rupanya Allah Taala nak beri nikmat yang saya tak pernah jangka. Yalah, kalau dia ada dua tangan mungkin dia tak jadi orang yang sekuat hari ini, setabah hari ini, pegang rekod itu dan ini sampai jadi duta Yamaha, duta GV dan sebagainya. Siapa nak bagi kan? Tapi dengan sebab Allah tarik satu nikmat, Allah limpahkan lebih banyak nikmat rezeki pada dia. Ini Allah Taala. Okey. Ha, ini saya, saya dengar pun saya rasa macam betul-betul terinspirasi. Kalau dia boleh berjaya, kenapa kita tidak? Okay. Baik, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. <coughs> ini paca indera, nekmat paca indera. Kekuasaan yang Allah berikan. Allah boleh beri, Allah boleh tarik. Kita tak boleh banding-bandingkan tuan-tuan. Kita, kalau kita ada dua biji buah pinggang yang sangat kecil. Uh, tak silap saya, dalam satu buah pinggang sebelah saja dia punya neuron dia berjuta kan kita ada jabatan neurologi dekat dekat hospital tu kan yang bahagian buah pinggang. Satu tu ada berjuta orang makan ubat kat situlah tempat dia tapis proses ke darah dan sebagainya semua di, di buah pinggang tu. Kalau buah pinggang kita rosak tuan-tuan, manusia kena gantikan seolah macam buah pinggang adalah satu buat satu mesin dialisis yang sangat besar. Itu pun tak sesempurna buah pinggang yang Allah ciptakan. Kenapa? Sebab dengan dialisis tu dia ter ter terikat kehidupan dia seminggu tiga kali mesti kena masuk pusat dialisis kena duduk di atas katil sampai setengah hari satu hari untuk proses itu pun lepas habis proses tak boleh minum air lebih tak boleh makan lebih kena sukat ini kena catu ini macam-macam tak tak sesempurna tenaga kurang kesihatan merudum kulit jadi kusam kita tak mampu menandingi kuasa Allah tapi Allah sebut dalam surah al-muluk Paca indera aku yang aku berikan kepada kamu wahai manusia ni semua bawah kekuasaan aku. Ada tu ada siapa manusia boleh nafikan? Tak boleh. Sebab itu kita kena nampak al-muluk ini cerita kerajaan Allah. Dan nanti saya akan sebutkan hadis-hadis Nabi kenapa surah ni menjadi pembela kita dekat akhirat. Kenapa dia jadi syafaat sampai kita boleh masuk syurga Allah? Sebab 15 poin yang saya dapat mi, apa cari keluarkan ni tuan-tuan. Poin-poin ni tuan-tuan sendiri boleh dengar dan tuan-tuan boleh nampak dalam ayat-ayat Allah Taala ni. Sebenarnya kalau kita betul pun meyakini dan iman ni, kita rasa Allah segalanya dah. Tak ada siapa-siapa pun yang kita nak bergantung harap sekalipun kepada makhluk. Okay? Sebab Allah Ta'ala segala-galanya. Dia cerita, kamu tengok pada langit, kamu akan nampak aku. Kamu tengok pada bumi, daratan, kamu akan nampak aku. Kamu tengok pada diri kamu, Pacar Indra, kamu akan nampak aku. Kamu mati nanti, di akhirat, kamu akan nampak aku. Okay? Semuanya di bawah pemerintahan dan kerajaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, yang kedua belas. Allah Ta'ala menyebutkan, di bawah pemerintahan kerajaan aku Akulah Tuhan yang menghimpunkan semua makhluk uh, Akulah Tuhan yang mampu menghimpunkan semua makhluk di hari Mahsyar Selepas Allah lah Tuhan yang men Menselerakkan seluruh manusia di atas muka bumi Tuan-tuan bayangkan eh Atas muka bumi ni Allah lah yang menjadikan manusia boleh beranak-penak Ada duduk atas gunung, di balik gunung, kutub utara, kutub selatan Bersepah-sepah manusia atas muka bumi berselerakan. Tapi Allah kata di bawah kerajaan aku Aku Tuhan yang mampu menyelerakkan manusia atau muka bumi Dan aku menghimpunkan seluruh manusia di hari mahsyar nanti Hari ini tuan-tuan macam mana pun ada musim haji ke macam mana Tak dapat semua manusia berkumpul tuan-tuan Tapi Allah kata aku boleh kumpulkan Yang mati, yang hidup nanti semua dalam satu masa dihimpunkan Macam mana aku selerakkan seluruh manusia Macam tu juga aku akan himpunkan seluruh manusia Di sini bukti juga kekuasaan kerajaan Allah Ta'ala Okey, itu yang ke-12. Yang ke-13. Tuan-tuan boleh ikuti kuliah saya? Okey, baik eh. Ni muka dimah eh, ni muka dimah dulu. Yang ke-13, Allah mengatakan akulah Tuhan yang Maha mengetahui tentang perkara-perkara gaib. Sama ada perkara hari kiamat, waktu kiamat, kejadiannya sebelum selepas semuanya di bawah ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Benda yang dah lepas Benda yang sekarang Benda yang akan datang Semuanya dalam ilmu Allah okay? Yang ini Allah Ta'ala sebut Di bawah kerajaan pemerintahan dia Yang ke-14 Allah kata apa Akulah yang boleh mampu mendatangkan azab Kepada orang yang aku murkai Dan yang ke-15 Allah kata Akulah Tuhan yang mampu mengeluarkan air Daripada perut bumi yang lima 15 perkara menunjuk membuktikan kekuasaan kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Pemerintahan Allah taala ni semuanya Allah kumpulkan 15 15 perkara ni di dalam surah Al-Muluk yang kita akan tadabur yang kita akan baca tafsirnya nanti insya-Allah. 15. 15 poin ke 15 kekuasaan. Uh, Allah lah yang mampu mengeluarkan air daripada perut bumi. Okey, Baik. Uh, Allah kata, okey, sebelum kita pergi lebih jauh lagi tuan-tuan. Menarik eh? Okey, saya ulang lagi sekali eh. Okey, yang pertama, Allah kata, okey, saya saya mudahkan 15 kekuasaan Allah yang Allah rangkumkan dalam surah Al-Mulk. Sebenarnya banyak lagi tuan-tuan. Allah sebut dalam macam-macam tempat lah pada surah-surah yang lain tapi dalam 15 surah ni ni 15 poin yang saya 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 keluarkan eh minimum lah ada lebih kalau tuan-tuan jumpa nanti tuan-tuan tambahlah sendiri eh. yang saya jumpa dalam 15 poin ni pertama Allah lah yang berkuasa menghidup dan mematikan semua makhluk tak ada terkecuali okey kedua Allah yang mencipta tujuh langit dan juga bumi sengaja Allah sebut kalimah sabaa samawat tujuh langit tu sebab Allah nak bagi tahu yang kamu tengok hari ini kekuasaan dia ada langit paling kecil sekali. Langit yang paling rendah sebab uh, dari sudut rasional semua benda yang bertingkat yang bawah mesti yang paling kecil. Kan dia macam macam nilah bentuknya kan. Ni paling kecil. Makin atas makin, makin atas makin besar, makin atas makin besar, makin luas. Jadi yang paling kecil adalah as-samaud dunia, langit bumi ni, langit dunia ni yang kita nampak ada bintang, itu yang paling kecil. Itu sahaja yang Allah suruh tengok Langit kedua jangan cerita dah Itu lebih lagi kuasa dia Langit ketiga sampai langit ketujuh Itu sangat hebat bagi bagi kita untuk melihat Menakjubkanlah kekuasaan Allah Ta'ala Kamu tengok langit, kamu tengok bumi Itu semua duduk dalam pemerintahan Allah Yang ketiga Allah kata Akulah yang menciptakan bintang yang berada di langit Okay, sebagai perhiasan, sebagai panduan sebagai alat rejaman kepada syaitan Allah sebutkan aku Tuhan yang menciptakan yang keempat Allah lah Tuhan yang menciptakan neraka bagi hamba yang derhaka pada dia yang kelima akulah juga Tuhan yang menciptakan syurga bagi hamba yang takutkan aku okay. Okay. maknanya dia lah ciptakan neraka dia juga ciptakan syurga nombor empat nombor lima kadang-kadang yang saya sebutkan pada minggu-minggu yang lalu tuan-tuan ada juga zaman-zaman dahulu yang disebutkan dalam hadis Nabi dan berlaku pada zaman Nabi, orang yang hidupnya tak beriman, mati hujungnya tu final hidup dia tu berubah. Tetap masuk syurga Allah. Sebab apa? Itu kehendak Allah. Ada orang yang beriman sepanjang hayat dia, mati kufur. Masuk dalam neraka. Itu pun kehendak Allah. Ada satu kisah. Saya tak ingat nama lelaki ni tapi dia disebutkan dalam kitab uh, apa al apa i'lanu uh, kit kita al i'lana uh, apa? al i'lanul Al-I'lanu Al Bitaubih Al-I'lanu Bitaubih al Ada satu kitab ni Cerita tentang ada seorang ulama Yang hafal Quran Yang menguasai ilmu dalam mazhab syafi'i Dalam kitab Ta'al Tambih Dia menghafal kitab Kitab Tambih di mazhab syafi'i ni tebal Dia ni kalau duduk di madrasah Maknanya kalau kita di universiti Kedudukan paling atas Daripada kecil, sangat alim Tapi matinya dalam keadaan Dia kufur kepada Allah Syirik kepada Allah Ta'ala Okay? Itu kena Allah Ta'ala. Ha, itu ada, ada cerita lah di sebalik itu. Ada juga ulama pada zaman Mesir. Eh, ulama pada zaman dahulu. Tak salah saya, dia duduk di Mesir. Uh, dia ni, hidup dia, walaupun dia ulama alim dalam ibadah hadith. Tangan ta alim, hafal Quran, hafal hadith. Tapi hidup dia tak lari daripada celah. Mencela manusia. Paling dia benci adalah Imam An Nawawi sampai dia memanggil Imam An Nawawi sebagai khimar. Semua fatwanya ni ulama ni, eh? fatwanya semua dia, dia kutuklah Imam An Nawawi matinya dalam keadaan dia ter, tertelan lidahnya sendiri mati dalam keadaan yang sangat mengaibkan maknanya nak kata kekuasaan Allah dan soalmu aku tuhan yang menciptakan neraka bagi hamba yang aku nak yang derhaka kepada aku aku tuhan yang menciptakan syurga bagi mana-mana manusia hamba-ku yang taat kepada aku itu kehendak aku tak ada orang boleh larang tak ada orang boleh menafikan kekuasaan Allah taala kemudian yang keenam Allah kata aku Tuhan yang paling luas ilmunya dan juga yang paling detail ilmunya ada orang ilmunya banyak tuan-tuan tapi tak detail saya minta maaf lah kalau tuan bina-bina PhD kan ilmunya detail mendalam sebab daripada degree masuk ke master masuk ke PhD dia makin lama makin mendalam makin mendalam kajian dia tapi meluas ke? tak meluas ada orang ilmu dia semua dia tahu apa ilmu-ilmu pengetahuan am dia luas tapi detail dia, tak detail tapi Allah kata aku Tuhan yang Al-Latiful Khabir yang paling luas dan paling mendalam. Okey, dia sangat teliti lah. Baik, kemudian yang ketujuh. Aku Tuhan yang menciptakan bumi dan akulah Tuhan yang memudahkan manusia mencari rezeki atas muka bumi. Maknanya bukan sekadar siapkan infrastruktur itu, tapi Allah mudahkan pula manusia hidup tak ambil rezeki daripada muka bumi ni. Kelapan, Akulah Tuhan yang boleh menjadikan bumi ini daripada nikmat menjadi musibah. Musibah kepada nikmat. Okey. Yang kesembilan Allah lah, akulah Tuhan yang boleh uh, menerbangkan burung-burung di di udara. Okey. Poin-poin ni tuan-tuan boleh tengok nanti dalam surah Al-Mulk. Memang Allah sebut. Yang ke-10, akulah Tuhan yang memberi rezeki kepada makhluknya rezeki ni macam-macam luasnya tuan-tuan bukan dari sudut harta. Dari sudut kehidupan, umur usia, dari sudut jodoh, dari sudut ilmu dan sebagainya. Tuan-tuan boleh tengok dalam kisah-kisah para ulama silam pun. Antaranya rezeki dari sudut hidayah. Seperti mana yang berlaku kepada uh, apa nama a uh, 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 Fudail bin Iyad kan? Salah seorang daripada tokoh silam yang kita kenal yang yang sering diambil kata-kata dia. Kata -kata dia. Fudail bin Iyad ni terkenal sebagai seorang penyamun besar, taikun besar pada zaman dia. Siapa yang sebut nama Fudail bin Iyad semua orang gerun. Bahkan kalau Fudail bin Iyad bercita-cita nak masuk satu kampung, dah tersebar viral cerita dia masuk kampung, tak ada orang akan masuk kampung tu. Bukan sekadar orang masuk kampung, penyamun lain pun tak akan masuk kampung tu. Nak cerita Fudail bin Iyad tapi Allah beri rezeki campak hidayah berubah hanya didengar ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang dibacakan di rumah orang yang dia nak rompak tu. Didengar eh uh, saya tak ingat ayat tu tapi nak cerita tuan, cerita tu lah. sedikit full ni. Allah bagi rezeki ni. Dia masuk satu rumah. Tapi dia tak masuk ke pintulah, perompak kan. Dia masuk ke tingkap. Dia panjat masuk ke tingkap nak pergi merompak. Masa dia nak masuk nak merompak ni kebetulan dia dengar satu bacaan ayat Quran yang dibaca oleh rumah yang dia nak rompak tu. Saya tak ingat ayat mana. Tapi ayat tu menjentik hati dia, beri hidayah pada dia. Dia turun daripada rumah tu menangis sungguh. Dia tak tahu, sebelum tu dia bukan tak pernah dengar, ya kurang pernah dengar, tapi Allah campak hidayah, menangis sungguh dia, menangis. Bila dalam keadaan macam tu, dia pergi ke kedai. Duduk di kedai, dengar cerita daripada orang kedai tu, orang cerita orang orang, -orang, orang kopi kan. Dia kata, "Eh, aku dengar kampung kita ni Fudai bin Iyad dah masuk dah." Semua orang pakat lari <laughs> sebab dengar cerita Fudai bin Iyad dah masuk. Dia dekat warung tu. So, orang tak kenal... fudabinya ni siapa... Tapi tahu nama dia... Orang kampung tu lari... Dan dia rasa apa... Eh... Teruk sungguh nama aku... Masa tu baru dia tahu... Betapa buruknya nama dia... Sampai orang takut nama dia... Hanya kerana kejahatan yang dia buat... Dia tak tahu macam mana nak jawab dengan Allah... Menangis sungguh dia... Dan Allah campakkan hidayah... Okey... Tonton pun mungkin pernah tengok... Di Malaysia... Ada seorang... Saya tengok di bawah... Uh, PPIM... Saya tengok itu baru ni... Video... Lama dah video tu... Dia ni gangster... Australia Gangster Australia Sekarang dia duduk kerja di bawah PPIM lah Bantu PPIM ni Dia dapat hidayah Asbab anak tiri dia mati dalam kereta dia Saya tengok dia, dia share video tu Macam mana news dekat Australia tu Kongsi cerita kejahatan yang dia buat Dia ni paling diguruni dan ditakuti di Australia Sekarang dapat taubat hijrah kat Malaysia ni Berubah Kita tak boleh bayangkan Eh Allah sebenarnya lupa rupanya dia al-mutakabbir. Dia Tuhan yang sangat perkasa dan maha apa kata? Maha maha lah, Kamu hebat besar mana pun sekali Allah genggam hati kamu, kamu akan jadi rasa kamu paling kerdil di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini rezeki eh. Allah lah yang memberi rezeki. Rezeki saya ni bukan sudut harta tapi di sudut semua sudut. Allah yang memberikan dekat muka bumi. Itu bawah al-mulk, bawah kerajaan dia. Yang ke-11 Allah lah yang memuliakan manusia Menyempurnakan manusia dengan panca indera-panca indera yang dia berikan Yang kedua belas Allah lah yang mem, mampu menghimpunkan seluruh manusia di hari mahsyar Selepas Allah yang menyelerakkan manusia di atas muka bumi Dia Tuhan yang selerakkan manusia di atas muka bumi Dia lah Tuhan yang mampu menyem, mengumpulkan semua manusia di, di hari mahsyar Itu bukan kerja mudah tuan-tuan eh? Tuan-tuan pergilah mana ceruk dunia ni, tuan-tuan akan jumpa manusia di tempat yang tuan-tuan tak pernah sangka-sangka. Kita jumpa orang asli pun kita tak fikir macam mana ada orang duduk dalam ni? Eh, itu kuasa Allah Taala. Sebab itu kemampuan dia. Kita pergi ke kutub utara pun kita jumpa orang apa? Eskimo. Ha, Eskimo. Ada juga orang yang duduk kat sini. Macam mana dia hidup, macam mana dia survive? Duduk pergi atas gunung, ada juga manusia atas gunung. Semua tempat ada manusia. Allah yang mampu menyelerakkan manusia, Allah juga mampu mengumpulkan seluruh manusia. Yang ke-13 Allah mengetahui segala cerita-cerita ghaib, perkara lepas, perkara sekarang dan perkara yang akan datang. Termasuk hari kiamat, hari kejadiannya, waktu kejadian, semuanya dalam ilmu Allah. Yang ke-14 Allah lah Tuhan yang mendatangkan azab kepada hamba yang Dia murkai. Dan yang ke-15 Allah lah Tuhan yang yang mampu mengeluarkan air daripada perut bumi. Ini semuanya di bawah penguasaan ilmu Allah. Subhanahu wa ta'ala Baik uh, Ni sikit saya sudut tadabur Tak sebut dengan tafsir eh? Tapi sudut tadabur Saya tiba-tiba terfikir Bila saya buat ulang kaji Pada poin yang pertama Bila Allah cerita tentang kekuasaan dia Allah Allah senaraikan dalam surah Al-Mulk ni tuan-tuan Allah Ta'ala kata Dia Tuhan yang berkuasa Yang menghidup dan mematikan Kan Pada penghujung surah Al-Mulk Allah tutup Iaitu Allah kata, dia juga Tuhan yang mampu mengeluarkan air daripada perut bumi. Dia sebenarnya macam sesuatu yang kita rasa mungkin Allah sekadar senarai kan. Tapi tak, mesti ada sesuatu yang istimewa lah. Itu pada pandangan saya, di sudut tadabur. Kenapa Allah akhiri dengan air yang keluar daripada perut bumi ni, menunjukkan ke kekuasaan Allah, pandangan saya ni di sudut tadabur. Permulaan cerita tentang hidup mati, pengakhiran cerita tentang air. Sebab memang lah, Air ni satu perkara yang tersangat penting di dalam kehidupan manusia. Tersangat penting. Tak boleh lari air dengan kehidupan. Manusia boleh hidup tanpa api. Orang dahulu boleh hidup hanya dengan pelita sahaja dengan cahaya sekian-sekian. Tapi tak ada manusia boleh hidup tanpa air. Orang yang tuan-tuan tengok duduk di bawah bangunan runtuh kan gempa bumi runtuh. 7 hari boleh hidup eh macam mana dia boleh hidup ni rupa-rupanya ada air kebetulan dalam beg dia dan sebagainya dia hanya minum dalam tempoh tujuh hari boleh hidup dia tak makan tapi dia boleh hidup sebab apa? ada air tapi kalau dia tak minum air dalam beberapa hari tiga hari berapa hari saya tak ingat lima hari kot maksimum manusia hidup tanpa air lima hari lepas tu dia akan mati sebab dia akan dehydrate ok jadi Allah nak cerita kamu hidup mati kamu perlukan aku air tu yang kamu minum tu yang kamu dapat yang kamu tak terfikir itu datang daripada aku Lepas ni tuan-tuan, kita tengok air yang kita minum tuan-tuan, ingat Allah. Bukan ingat haus, <laughs> bukan ingat selainnya, oh ni air brand KK lah, brand itu tak. Tengok air, ingat Allah. Tengok langit, nampak Allah. Tengok bumi, nampak Allah. Tengok kehidupan kita, tengok cermin panca indera kita. Semuanya membawa ingat kepada Allah. Sebab Al-Muluk daripada 15 poin yang saya sebut tuan-tuan, semuanya di bawah kerajaan Allah. Allah kata, kerajaan aku, eh. ni kesimpulan. Dia berada kerajaan di langit, eh kerajaan di bumi, di dunia dan juga kerajaan di akhirat. Sebab itu Allah rentas surah ini dengan cerita di bumi, di, di dunia dan juga cerita di hari akhirat, ada syurga, neraka, mahsyar dan sebagainya. Dalam masa sama, Allah kata kerajaan aku di bumi adalah kerajaan di langit dan juga di bumi. Mana kerajaan di dunia, kerajaan aku berada di langit dan kerajaan aku berada di di bumi. Bila Allah cerita akhirat, Allah sebut kerajaan aku juga berada di syurga, kerajaan aku juga berada di bawah di neraka. Maknanya semua di bawah kerajaan Allah Ta'ala Kita nak bergantung lagi pada siapa lagi Sebab itu Surah ini Sesiapa yang membacanya Nabi menyebutkan dalam hadis Riwayat yang sahih Dan Riwayat tak silap saya Riwayat Abu Daud Hadis ada sahih Nabi SAW menyebutkan Kata Nabi SAW Di dalam Al-Quran Ada 30 ayat Ada satu surah yang memiliki 30 ayat Sesiapa yang membacanya akan menjadi syafaat kepadanya sehingga dia akan diampunkan oleh Allah eh, oleh Allah Subhanahu wa taala. Ghufira lahu kata Nabi. Siapa yang membacanya 30 ayat ini maka dia akan mendapat syafaat diampunkan dosanya oleh Allah. Kata Nabi itu adalah surah Tabarakallazi biyadi. Yaitu surah Al-Mulk. Nabi sebut tu merujuk pada surah Al-Mulk. Surah ini menjadi syafaat kepada kita sehingga kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hebat tuan-tuan. Ini antara surah yang Nabi sebut. Okey, sebab apa? Sebab 15 poin yang saya sebutkan tadi tuan-tuan. Kalau kita betul tadabbur, kita tak rasa apa-apa dah -apa, tuan-tuan. Kita akan betul-betul rasa dan betul-betul mentauhidkan Allah dari sudut uluhiyahnya, rububiyahnya, asma' wasifatnya Betul ke tidak? Betul kan? Daripada 15 poin ini tuan akan nampak semua akidah tauhid jelas kepada Allah. Adakah orang baca tuan-tuan bila dia tak tadabur, dia tak betul-betul faham, dia takkan rasa Allah Taala tu besar. Takkan. Dia mesti akan rasa bila dia tadabur dia akan rasa Allah tu sangat besar. Sebab tu surah ni akan jadi pembela dia, menjadi syafaat kepada dia sehingga dia dapat pengampunan Allah. Kerana apa? Imannya subur bila dia betul-betul faham surah Al-Mulk. Okey, sebab itu berbeza surah-surah yang lain tuan-tuan. Surah Al-Muluk ni saya mukadimahnya agak panjang sebab surah ni sangat powerful untuk kita baca sebab dia bercerita tentang kerajaan Allah. Tuan-tuan bayangkan satu pemerintah pergi ke satu negara nak cerita tentang kerajaan dia, adakah dia angkat perkara-perkara yang remeh? Uh, dekat negara saya ada toilet, contohlah dia tak cerita uh, negara sekian-sekian aset tak, tapi Allah cerita kerajaan dia dari benda yang paling besar sampai perkara yang paling detail itu semua di bawah penguasaan Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah cerita tu dengan dalam keadaan dia berbangga sebab itu permulaan surah tu Allah mulakan dengan kalimah Tabarakalladhi. maha suci tuhan segala kerajaan apa segala keberkatan kemudian apa lagi diterjemahkan dialah maha suci tuhan yang maha tinggi yang maha agung Allah berbangga sebab dia nak cerita tentang apa yang dia miliki apa yang di bawah penguasaan dan kerajaan dia jadi permulaan ayat pertama tu Allah memuji dirinya, berbangga dengan yang apa yang dia dimiliki. Okey, ha nah, itu tak apa nanti kita akan masuk ayat pertama nanti. Baik. Ayat pertama, hadis pertama Nabi sebut, ada banyak hadis tuan-tuan tapi yang sahih saya ambil yang sahih. Yang pertama kata Nabi, Al-Mulk akan menjadi syafaat kepada kita sehingga kita mendapat pengampunan Allah. Yang kedua, saya ringkaskan je. Nabi menyebut siapa yang membaca Al-Mulk ini, dia akan dia akan menjadi pembela kita sampai kita masuk dalam syurga Allah. Lagi powerful tuan-tuan. Bukan sekadar dapat pengampunan, bahkan dia akan pastikan kita akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sampai tahap tu. Maknanya tuan-tuan Quran Al-Mulk yang tuan-tuan baca hari ni dekat dunia ni, kita hanya nampak dia 30 ayat yang tak ada fizikal, yang mungkin tak ada satu objek bentuk sebagainya. Hari akhirat wallahu alam lah saya tak tahu tapi saya punya imajinasi seolah-olahnya Allah akan bentukkan dia dia akan jadi pembela kita peneman kita sampai kita masuk dalam syurga Allah sebab hadis Nabi itu menunjukkan dia akan membela kita sampai kita masuk ke dalam syurga Allah sampai masuk dalam syurga Allah hadis ini ada sahih nanti saya cari saya, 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 tak ambil dia punya dia punya matan hadis nanti saya akan, saya akan cari saya akan bagi kepada tuan-tuan kalau jadi saya semak saya akan uh, apa Uh, letakkan pada ruangan komen di, di live kita nanti. Okey. Baik, yang ketiga uh, tak silap saya uh, sama ada di ucapan Nabi ataupun dia adalah ucapan daripada sahabat uh, Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi ataupun Nabi yang saya terlupa Tapi kalau kalau ucapan Nabi maknanya hadis ni hadis yang marfu'lah eh. Kalau daripada Nabi maknanya hadis-hadis -hadi sahih. Yang mana disebutkan uh, Al-Mulk ini akan menjadi Al-Mani'ah dan juga Al-Munjiah Penghalang dan pendinding kita daripada azab kubur Ini pun disebutkan dalam satu dalam satu hadis. Saya minta maaf, saya lupa nak nak semak hadis-hadis ni uh, uh, Sama ada ucapan daripada Nabi ataupun daripada uh, sahabat Nabi SAW Siapa-siapa yang menonton tuan-tuan, yang tuan-tuan sedia maklum, tuan-tuan boleh terus Uh, beri link ataupun tuan-tuan terus tulis hadisnya di ruangan komen. Saya ucapkan jazakallahu khair kalau siapa yang dapat bantu saya. Sebab saya kalau nanti saya akan semak lepas ni lah eh lepas kuliah nanti saya akan saya akan berikan. Uh, tapi kalau tuan-tuan dapat berikan sekarang untuk untuk tontonan semua membantu kita punya pembelajaran kita, silakan tuan-tuan eh sangat-sangat saya saya uh, galakkan dan saya alu-alukan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ini tiga hadis yang kita boleh nampak betapa istimewanya surah Al-Mulk di sisi Nabi bahkan dalam hadis yang lain pun, pun disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan membaca surah Al-Mulk sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur antara amalan yang Nabi lakukan iaitu Nabi membaca surah Al-Mulk okey baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah okey kita semua bersedia kita akan baca daripada ayat pertama minta maaf mukadimah agak panjang harap-harap uh, ini sebagai satu pengenalan kita kepada surah Al-Mulk lepas kita kenal Mudah-mudahan kita tahu keistimewaannya dan barulah kita akan mentadaburnya insya-Allah. Baik, seperti mana saya sebutkan tadi tuan-tuan, bila Allah dah senaraikan, bila Allah nak senaraikan kekuasaan dia, kemampuan dia, kehebatan dan keagungan dia yang lebih banyak tapi dia hanya sebut 15 perkara, lebih lagi lah yang eh, di dalam surah ini, Allah buka ayat pertama itu dengan memuji dirinya sendiri. Okay, ini sifat Allah Al-Mutakabbir Yang mana tak ada satu kesombongan yang berada dalam hati manusia Melainkan itu adalah ridak kepada Allah Maknanya dalam satu hadis kudusi Allah Ta'ala menyebutkan Sombong Allah, takabur Allah itu adalah pakaian bagi Allah okay? ha, Kalau kita tengokkan ihram ni dia ada ridak selempang pada baju ni Satu lagi, apa lagi istilah Arab tu uh, Dia satu kain yang duduk di kaki Macam kain ihram kan ada dua lain kan Itu semua Allah kata apa? uh, apa takabur itu pakaian aku lah takabur aku kesombongan itu adalah milik aku manusia tak boleh pinjam eh, itu milik Allah Subhanahu Wa Taala jadi permulaan surah ini Allah buka dengan memuji dirinya sendiri kerana Allah Taala nak highlight bentangkan kepada kita ini kekuasaan aku yang kamu kena tahu dan kamu kena agungkan aku okey sebab itu permulaan surah ini Allah mula dengan kalimah tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir baik tuan, tuan perhatikan ayat yang pertama kenapa saya memilih surah al-muluk selepas surah yasin kita tadarus surah yasin di penghujung tahun lalu sampailah minggu lalu kita baca surah yasin kali ini saya masuk surah al-muluk sebab kaitan di penghujung surah yasin dengan surah al-muluk ini yaitu pada penghujung surah Yasin Allah sebut fasubahanalladzi biyadihil maluk, malakutu kulli syaiin wa huwa ala kulli syaiin qadir eh uh, malakutu kulli syaiin wa huwa ala kulli syaiin qadir kan itu surah surah Yasin pada surah Al-Muluk ayat yang sama juga cuma bezanya surah Yasin Allah mulakan dengan fasubahanalladzi ayat akhir 83 surah Yasin pada surah Al-Muluk Allah gunakan dengan kalimah Tabarakalladhi Itu je berbeza Yang lain semua sama okay. Jadi kaitan tu kita boleh nampak lah Ini sudut kita nyekelah pembelajaran eh. Tuan -tuan, Bukan kaitan dengan tafsir dan sebagainya Pembelajaran kita Kita dah kita dah ulas surah Yasin tu Surah dakwah juga Daripada awal sampai lah ke akhir Maka surah Al-Muluk ini kita mulakan dengan tema yang sama cerita tentang dakwah dan bersambung dengan ayat yang hampir-hampir sama. Okey, Baik, tuan-tuan perhatikan dulu kalimah tabaraka. Pada kalimah tabaraka Okey, pada kalimah tabaraka ni, tuan-tuan tengok pada terjemahan. Puan Shima punya terjemahan apa? Tabaraka. Uh, maha berkat. Maha berkat. Maha tinggi Okey. Uh, Azwan kita? Okey, maha berkat, maha tinggi. Kalau terjemahan saya maha suci. Ada banyak, ada tiga terjemahan sebenarnya. Pertama, Maha Suci Tuhan. Yang kedua, Maha Berkat Tuhan. Yang ketiga juga diterjemahkan Maha Tinggi dan juga Maha Agung. Tiga-tiga ni tafsiran yang tepat. Pertama yang mengatakan Maha Suci, kalimah Tabaraka tu Maha Suci adalah tafsiran daripada Al-Hafiz Ibn Kathir dalam tafsir Al-Quranul Azim. Sebab dia kata apa? Ha, kaitan tu samalah. Macam surah Yasin tadi, Fasubahana Lazi Maha Suci Tuhan kan? Ayat sama maka dia kata tabarokalazi pun memberi maksud yang sama merujuk kepada subhanallazi maha suci tuhan okey itu pertama kedua yang mengatakan uh, tabarakallazi ni uh, sebagai maha berkat itu daripada kalimah barakah tu jugalah maha berkat terjemahan direct lah yang ketiga kalimah yang kata uh, al apa maha tinggi dan maha, maha agung tu adalah terjemahan daripada uh, Ibn jarir at-tabari kita okay, dalam tafsir at-tabari dia kata Kalimah tabaraka adalah merujuk kepada merujuk kepada maha tinggi dan juga maha agung. Masing-masing ada pandangan masing-masing. Tapi memberi maksud yang sama. Semuanya mensucikan Allah, semuanya memuji Allah Subhanahu wa taala. Ha, masing-masing ada uh, dalil masing-masing lah Tiga-tiga tafsiran -tiga yang tepat. Cuma nanti kita tak berbeza-beza. Okey, baik. Sekarang ni poin dia. Kenapa? Ha, kenapa bila Allah memuji nama dia tak dibuka dengan surah macam Al-Fatihah? Alhamdulillah segala pujian bagi Allah. Tapi ayat surah ini dibuka dengan kalimat tabarakat segala keberkatan bagi Allah. Kenapa tak dimulakan dengan alhamdulillah? Yang ini pun para ulama bincang. Saya tengok dalam tafsir jalan lain. Lagi satu dalam tafsir uh, Kurtubi, Qurtubi tak salah saya. Bincang yang mana Allah sengaja guna kalimah tabaraka tak digunakan dengan kalimah alhamdulillah ataupun kalimah subhanalladzi ada sebab-sebabnya pertama sebab surah ini berbicara berkaitan tentang kerajaan okey kalau Allah Taala memuji namanya dengan kalimah alhamdu segala pujian bagi Allah itu hanya pujian sajalah betul lah Allah Taala boleh kata kerajaan aku ni segala pujian sebab kita kalau kita nak puji Allah, kita tak guna kalimah Masya Allah. Kita tak akan guna kalimah Subhanallah. Kita akan guna apa? Alhamdulillah. Dapat nikmat? Alhamdulillah. Segala pujian bagi Allah. Betul? Kita akan guna kalimah tu kan? Tapi di sini Allah memuji dirinya tak dengan, dengan kalimah Alhamdulillah. Tapi dengan kalimah Tabaraka. Sebab pertama, tuan-tuan ingat, poin dia kerana cerita surah ni berkaitan tentang kerajaan. Bila Allah hanya sebut segala pujian bagi kerajaan dia, bolehlah. Tetapi bila Allah sebut dengan kalimah subhanalladzi sebab saya ulang sekali tuan-tuan eh saya minta maaf kalau kalau tuan-tuan tak dapat kerja tapi saya harap penjelasan ini jelas tuan-tuan. Sebab kalimah tabaraka sama dengan kalimah subha iaitu pada penghujung surah Yasin fasubhanalladzi tu Biadihil malakut tu. Kan kalimah tu maha suci Tuhan. Bila Allah kata maha suci uh, di tangannya ada adalah sekalian kerajaan itu merujukkan kepada apa Allah bukan sekadar puji kerajaan dia tapi Allah menafikan kerajaannya ada kekurangan dan kelemahan sebab bila kita kata subhanallah maknanya apa kita nak kata ya Allah kau sangat hebat tak ada satu kelemahan pun bagi engkau tak ada satu kekurangan dan keaiban pun bagi engkau nampak beza dia kalau pujian alhamdulillah maknanya memuji saja tapi tapi bila guna subhanallazi kita menafikan dan kita puji Allah dalam sama kita menafikan tidak ada kelemahan dan kekurangan pun bagi kerajaan Allah. Tapi bila Allah guna tabaraka itu lagi hebat. Naik lagi level dia. Yaitu Allah kata sebab kalimah berkat tabarakan kan berkat dia bermaksud ziyadatul khair. Baik kebaikan yang bertambah-tambah berganda-ganda. Allah kata kerajaan aku bukan sekala dapat kelayakan pujian Bukan sekadar bersih daripada kekurangan dan kelemahan Tetapi dia dipenuhi dengan semua macam kebaikan Sebab itu kalau kita tengok semua makhluk kejadian Allah Kekuasaan Allah Tidak ada satu pun yang celak Tidak ada satu pun yang sia-sia Jelas -sia. tuan-tuan Tidak ada satu pun yang celak Tidak ada satu pun sia-sia Semuanya menjadi manfaat Baru-baru ni saya tengok ada orang share dia kata apa manfaat Allah ciptakan babi sedangkan babi tak boleh makan. Tapi adalah orang kata babi ni semua yang daripada babi semuanya ada manfaat. Kan? boleh masuk dalam makeup jadi jadi pelembap, masuk dalam makanan jadi penyedap. Kan? Apa lagi? Uh, macam macam lah, babi ni semua boleh, semua tempat dia boleh duduk. Tonton jantung tonton ada masalah ambil jantung babi letak jantung kita. Betul. Ini tonton tengok semua kajian dia tunjuk babi ni tapi babi ni Kenapa kerjanya menyondol je Sebenarnya dia untuk menjaga kelestarian hutan Sebab dia, bila dia menyondol tu Dia membawa benih-benih Pokok-pokok ni Dia menjadikan hutan tu lebih luas lagi Lebih lebih subur lagi Sebab kita sangat memerlukan hutan pokok ni Sebagai sumber oksigen kita Kan Jadi kalau tak ada babi Kita sangat sangat memerlukan dia lah Itu dah sudut manfaat mana Saya nak kata kepada tuan-tuan Tidak ada satu pun sia-sia yang ada pada pada semua ciptaan Allah. Semuanya ada. Sebab itu guna kalimah tabarokan ni nak kata kerajaan Allah bukan sekadar layak dipuji, bukan sekadar menafikan kelemahan kekurangannya, bahkan lebih sempurna, bahkan Allah kata terletak juga uh, ziyadatul khair, kebaikan yang sangat penuh di dalam ciptaan di dalam kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Tak ada kekurangan, bahkan ada kebaikan yang berganda-ganda lagi yang kita pun kadang-kadang tak tahu. Kebaikan-kebaikan di dalam kerajaan dan juga pemerintahan Allah Subhanahu wa taala. Okey, jelas tuan-tuan eh? Baik. Kemudian tuan-tuan. Uh, bila Allah Taala gunakan kalimah tabarakallazi, di sini juga menunjukkan kepada kita satu pengajaran di sudut tadabbur tuan-tuan eh. Kalimah berkat ni berada di mana-mana. Ada tempat yang berkat. Ada negeri yang berkat. Ada waktu yang berkat. Ada orang yang berkat. Orang yang berkatnya ibu bapa kita lah doanya berkat. Negeri uh, negeri yang berkat Mekah, tempat yang berkat di Kaabah, di di apa? di kawasan Hijri Ismail lah, di Multazam lah ni tempat-tempat yang berkat. Waktu yang berkat hari Arafah, macam-macam bulan Ramadan, waktu berbuka, waktu sahur. Semuanya dipenuhi dengan berkat-berkat. Tapi Allah Taala nak bagi tahu pada kita, keberkatan tu adalah daripada Allah. Sebab orang bila sebut berkat, eh ni berkat ni tau. Siapa simpan saya punya emas ni, berkat ni. Ni ibu duit ni, Kau percaya sungguh lah. Simpan ni, masuk poket, masuk wallet. Sebab apa? Berkat, percaya dengan berkat. Tapi Allah Ta'ala nak kata, berkat tu datang daripada aku. Kalau kamu syirikan aku, tak ada benda berkat tu. Tak ada jadi apa-apa pun berkat tu. Sebab berkat tu datang daripada aku. Di bawah kerajaan aku. Di bawah kehendak aku orang duk peluk Kaabah tu ambil ni berkat ni tapi apa yang dia buat mensyirikkan Allah tak ada apa-apa kan berebut muliakan ustaz ni minum air tangan dia lepas tangan minum air tu berkat <laughs> mensyirikkan Allah Ta'ala tak ada apa-apa berkat pun sebab berkat tu datang daripada Allah Ta'ala Okay. ha, ni mana apa-apa tuan-tuan conclusion ni memang ada tempat waktu orang dan sebagainya yang berkat tapi kena ingat mesti mengikut kehendak Allah, mesti mengikut syariat agama Allah. Barulah keberkatan tu ada. Kalau tidak takkan ada sebab keberkatan tu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, ini sudut tadabbur yang kita boleh dapat. Okey. Ambil batu dekat kawasan Mekah, tanah haram, bawa keluar, bawa balik rumah lah dan sebagainya. Jadikan ibu tangkal lah, apa-apalah macam-macam kita buat. Semuanya bukan menambahkan berkat tapi menjadikan kita kufur dan syirik kepada Allah Taala. Sebab kamu nak dapat berkat, kamu kejar Allah Taala. Kamu dapatkan Allah Taala. Eh, kembali kepada Allah Taala. Saya saya paling suka menggunakan kalimah ni tuan-tuan. Tuan-tuan pergilah kawasan hutan, tuan-tuan masuklah ke kawasan yang sangat subur dengan uh, dengan alam, sungai ke lautan ke apa, tuan-tuan akan rasa apa? Tenang. Kalau tuan-tuan berdamping dengan alam pun tuan-tuan tenang, bayangkan tuan-tuan berdamping dengan pencipta alam. Samalah dengan kalimah berkat ni tuan-tuan Kalau tuan-tuan nak sangat berkat Tuan-tuan tak perlu kejar benda berkat ni Melainkan tuan-tuan berdamping dengan Tuhan yang memiliki keberkatan ni Yang memberi keberkatan Tuan-tuan dapat yang lain-lain Tak tak, tak risau lah tuan-tuan Tak, risaulah, tuan -tuan. tak risau Hari ni orang kata alam ni tenang Tapi nak kembali pada Tuhan tu Yang menciptakan alam tu Tak nak Itu benda yang sangat mustahil Saya solat tapi saya tak tenang Salah tu bukan pada solat Bukan pada ibadah Salah tu mungkin dari sudut ilmu kita, kefahaman kita dan sebagainya. Kan ada orang makin solat makin was-was dia. Ada orang makin solat makin jadi jahat dia. Jangan salahkan ibadah. Eh, saya pakai tudung ni saya jadi hipokrit. Jangan salahkan tuntutan agama. Kamu salahkan diri kamu mungkin kefahaman kamu, mungkin cara kamu, mungkin tindakan kamu yang menyebabkan kamu salah memahami syariat-syariat agama. Okey? Baik. Jadi ini ayat pertama tuan-tuan eh. Allah Taala menyebutkan kalimah tabarakallazi biyadihi almulk. Okey, tuan-tuan perhatikan Allah Taala menyebutkan Maha Suci, Maha Tinggi, Maha Agung, Maha Berkat allazi biyadihi almulk. Segala kerajaan, sekalian kerajaan yang kita nampak tuan-tuan, paling kukuh, paling hebat, jadi tamadun, jadi desti apa? Apa? Kalau di di, di China tu dia panggil apa? Apa? Desi, dinasti dan sebagainya semuanya di bawah biyadihil mulk di dalam genggaman tangan Allah Subhanahu wa taala. Kerajaan-kerajaan itu semuanya berada di tangan Allah. Kerajaan dunia ni tuan-tuan, sekukuh mana pun semuanya bersilih ganti, semuanya bersilih ganti. Okey, ada masa dia runtuh, ada masa dia naik. Okey, ada masa dia hebat, ada masa dia tak hebat. Kita boleh tengok dulu kerajaan Osmania pegang beberapa ratus tahun. Kukuh. Tapi akhirnya hari ini kita hanya nampak tinggalan-tinggalan Osmania sahaja. Kita boleh tengok dinasti-nasti sekian pada di, di negara China. Hari ini kita hanya tengok tinggalan-tinggalan saya Semuanya tidak akan kekal selama-lamanya. Yang kekal Allah kata semuanya diganggar geman aku. Sebab itu tuan-tuan, saya sebutkan tadi. Ada 20 tempat Allah guna kalimah al-muluk. Sama ada merujuk pada kerajaan selain Allah, iaitu kerajaan makhluk dia ataupun kerajaan Allah. Daripada Al-Baqarah sampai surah Al-Muluk ni Allah cerita. Ada 20 tempat. Tapi ending Al-Muluk, Allah sebut pada surah Al-Muluk ayat ni. Kalau kita baca daripada Al-Baqarah, kita akan jumpa Al-Muluk 20 kali. Yang terakhir, yang kali ke-20, Allah sebut pada surah Al-Muluk. Seolah-olah Allah nak bagitahu, kerajaan Tolud dalam Al-Baqarah, kerajaan Mesir pada surah Yusuf dan kerajaan sekian-sekian, kerajaan tu yang paling mutlak adalah tabarakalladzi biyadihil muluk. Kerajaan sekalian tu semuanya berada dalam genggaman aku. Yang paling mutlak, yang paling kukuh, akunya kerajaan. Sebab tu dia letak di ending surah Al-Mulk. Lepas surah Al-Mulk tuan-tuan tak akan -tuan, tak jumpa lagi kalimah Al-Mulk tak jumpa. Tapi mungkin tuan-tuan jumpa kalimah Malakut ataupun tuan-tuan jumpa dengan kalimah Mulku. Tak ada alif lam. Yang kalimah alif lam hanya pada ni ending dia pada surah Al-Mulk. Ini antara hikmah lah yang kita boleh nampak Allah susun sangat sempurna. Okey. Kalimah Al-Mulk ni tuan-tuan kerajaan. Tuan-tuan tengok dalam surah Al-Baqarah tak silap saya ataupun surah Ali Imran. Allah sebut ni yang selalu kita baca lepas solat wirid kita. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha khair innaka ala kulli shay'in qadir. Apa yang Allah Taala kata? Allah kata kulillahumma malikal mulk. Katakanlah wahai Muhammad wahai Tuhan yang memerintah yang memiliki kerajaan. Tu'til mulka mimman tasha yang memberikan kerajaan pada siapa yang dia nak. Wa tanzi'u mul wa mulka mimman yang boleh mencabutkan yang boleh menghilangkan yang boleh menghapuskan kerajaan pada siapa yang dia nak. Wa tuzil wa tu'izzu man yang boleh muliakan kerajaan pada siapa yang dia nak. Wa tuzillu man yang boleh menghinakan kerajaan pada siapa yang dia nak. Yang biadikal khair yang mana semua sekalian kebaikan tu berada pada genggaman dia innaka ala kulli syai'in qadir semua ni berkuasa pada milik kemilikan Allah Subhanahu wa taala ayat tu tuan-tuan sangat powerful 26, 26? Surah Ali, Imran. Ali Imran ha surah Ali Imran ayat 26 kita okay, selalu baca ni Allah taala sebut saya minta maaf tuan-tuan hari ni memang saya tak gemar betul saya minta maaf sebut live jelah eh. politik-politik kita di negeri Johor Pahang dan negeri sekitar sekitar kita ni berada dalam keadaan banjir. Masih lagi berbincang pasal kuasa dan politik kita tak sudah-sudah. Banjir ha, banjirnya, covidnya, kita masih lagi bincang pasal nak kawan dengan yang ini ke, tak nak kawan ini, sampai bila kita nak berbalah lagi dalam isu-isu seperti itu. Saya tak tahulah sebab dia jadi macam ni sebab bukan sekadar kuasa, sebab itu periuk nasib kita. Eh, nasib tuan-tuan lah yang, yang jadi ahli politik ni lah Politician-politician ni Saya minta maaf mungkin tuan-tuan tak berkenan Tapi saya nak sebut Tolonglah tuan-tuan Kalau kita baca Al-Muluk setiap malam Yang inilah yang menginsafi diri kita Kembalilah pada Allah Ikutlah apa yang Allah nak Sebab dia memiliki segala kerajaan Dia boleh beri kerajaan pada siapa yang dia nak Dia boleh cabut kerajaan pada siapa yang dia nak Dia boleh muliakan kerajaan siapa yang dia nak Dia boleh hinakan kerajaan siapa yang dia nak cukup kembali kepada dia. Janganlah mengikut kehendak kita, mengikut selera kita, mengikut apa yang kita suka. Kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Baik. Itu formula yang cukup Allah Taala berikan. Patuhi, ikuti kehendak dia, syariat dia, selesailah masalah tuan-tuan insya-Allah. Okey? Baik. Baik, sekarang Allah kata, satu Allah puji kerajaan dia. Semua kerajaan berada di genggamannya. Maha suci Tuhan, Maha berkat pada Allah Taala. Kemudian Allah kata pada poin yang kedua pada ayat pertama Allah puji lagi wa huwa ala kulli shay'in qadir dan di atas setiap sesuatu itu dialah Tuhan yang kulli shay'in qadir dialah yang maha menentukan yang maha berkuasa yang maha qadir di atas semua yang ada di atas kerajaan dia Allah yang turunkan air hujan Allah lah yang berhentikan hujan Allah lah yang mengizinkan banjir, Allah lah yang mengizinkan kemarau. Allah yang mengizinkan punya banyak buah-buahan, Allah lah yang mengizinkan hilangnya buah-buahan. Macam-macam Allah Taala menghendaki yang tidak ada satu pun boleh menghalangnya. Daripada sekecil-kecil perkara sampailah sekebesar-besar perkara yang duduk di bawah kerajaan Allah, dunia dan akhirat, langit bumi, syurga neraka, semuanya di bawah pemilikan dia, semuanya di atas ketentuan dan kehendaknya yang Maha berkuasa. Ayat pertama ni tuan-tuan, cukup kita baca Cukup sepatutnya menambahkan ketakutan kita, kegerunan kita pada Allah Cuba tuan-tuan bayangkan Kalau ada orang yang kita jumpa uh, Kita jumpa dia, di, di, kita di-introduce di oleh sahabat kita Dia kata dengan kita Eh, awak kena baik-baik dengan dia ni tau Tahu tak, dia ni kaya Dia ada 20 restoran Kita dengar, oh 20 restoran ni hebat ni eh? Hebat ni eh? Berapa income dia bulan-bulan ni? -bulan? Juta-juta Kita dengar, oh hebat kita pun automatik cakap pun baik-baik kan Sebab kita rasa dia someone Kita rasa dia ada sesuatu Kita pun cakap baik-baik Kita jumpa si Folian ni pula Lagi hebat Dia ni beli satu pulau dekat US Hawaii tu dia punya contoh lah Hawaii tu saya punya Kaya semua kan Hawaii tu saya punya Duit saya ni Kalau saya taburkan kat atas bumi Malaysia ni penuh Daripada Perlis sampai ke Johor Baru penuh shilling. Kalau tukar aset saya ada shilling. Penuh. Contoh kita dengar oh hebat, kita pun terjadi gerunlah. Hebat. Automatik kita bahasa dengan dia berubah sebab kita dah mula rasa sesuatu. Bayangkan ayat satu ni Allah kata, "Eh, kerajaan yang kamu tengok, yang kamu hidup, yang kamu dapat, aku Tuhan yang memberi." Tapi kita tak rasa sesuatu, tuan-tuan. Apa yang kita telah lakukan dalam hidup ni Sampai kita tak rasa hidayah daripada Allah Apa dosa yang kita buat Sampai kita terhalang rasa manisnya ayat-ayat Allah Apa masalah dalam kita kita telah lakukan Sampai kita ni terhalang, terhijab untuk mendapat Sentuhan daripada Allah Subhanahu SWT Sepatutnya ayat pertama ni Allah introduce diri dia Kita cukup rasa dah Apa yang saya nak Tak ada pada makhluk yang lain Inilah Tuhan yang saya nak sebenarnya Inilah Tuhan yang saya nak sebenarnya. Sebab Allah terbuat dalam ayat pertama, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Semua sesuatu tu semuanya di atas kehendak aku, di atas ketentuan aku. Maknanya dia Tuhan yang paling dan maha kaya. Semua kerajaan semuanya di bawah dia. Kalau kita lah tak jumpa raja kita tuan, tuan, kita bercakap eh ini kerabat aja tau. Oh kita punya bahasa pun dah better-better hamba-hamba kan. Ah patik ni tuanku ni baru kerabat raja je pada jumpa raja jumpa kerabat raja bahasa dah bertukar bayangkan Allah kata aku yang memiliki kerajaan semua atau muka bumi ni langit bumi dunia akhirat ni aku kerajaan aku pemilik dia sepatutnya kita dah rasa sangat kerdil di sisi Allah Subhanahuwataala tapi Allah Taala punya kuasa walaupun dia dia paling berkuasa nabi sebut apa tuan-tuan Allah telah merendahkan dirinya tuan-tuan jangan jisimkan ya tuan-tuan hanya disebut oleh Nabi Allah merendahkan turun ke langit bumi Untuk menghampiri hamba-hambanya Pada sepertiga malam Setiap malam Allah Ta'ala dikedudukan yang Al-Aliyul Azim Yang maha tinggi, yang maha agung Tapi di setiap malam, di sepertiga malam Nabi sebut Allah Ta'ala telah turun ke langit bumi Untuk dekat dengan hamba-hambanya Sayang kalau kita tak mengabdikan diri kita Melalaikan diri kita untuk dekat kepada dia Sebab dia sendiri turun Nabi sebut Allah turun dekat di langit bumi ini untuk menghampiri hamba-hambanya yang mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Eh bahkan disebutkan dalam Quran antara ciri-ciri ahli syurga adalah orang yang beristighfar pada waktu sahur iaitu waktu sebelum subuh. Waktu sahur tu iaitu mereka yang perbanyakkan istighfar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu waktu-waktu yang sangat ajaib, waktu-waktu yang sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sepatutnya bila kita tahu kedudukan macam ni tuan-tuan, kerajaan Allah, pemberda, pembendaraan kekuasaan Allah Ta'ala, bila Nabi kata Allah turun ke langit bumi sepertiga malam, orang yang kenal Allah, yang betul-betul percaya dan beriman pada Allah, dia akan rebut peluang tu. Sebab inilah masanya dia nak bercakap dengan Allah, dia nak minta sesuatu pada Allah. Apa yang dia nak dalam kehidupan dia, apa yang dia nak dunia akhirat dia, apa yang dia nak hidup mati dia. Sebab inilah Tuhan yang segala-galanya kita nak dapat satu tempat tu tuan-tuan projek ke tender sanggup kita redah saya tak kira lah duit bawah, duit atas, duit kopi, duit teh ke, duit Nescafe ke. Saya tak kisah. Yang penting saya dapat projek. Sebab yakin dia boleh sign. Dia punya apa tu, okay, recommendation dia tu sangat kuat lah. Kita sanggup buat apa saja. Eh, kenapa tidak dengan Allah Ta'ala yang memiliki segalanya. Sepatutnya kita sanggup tinggalkan tempat tidur kita, pembaringan kita semata-mata kita nak dapatkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang memiliki segala-galanya. Tuan-tuan jelas bahasa saya tuan-tuan. Okey, saya minta maaf sangat semua tuan-tuan. Ayat pertama ni memang Allah Taala berbicara tentang kerajaannya dan di sini sebenarnya akidah kita, tauhid kita supaya kita nampak kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Minta maaf untuk yang sangat panjang. Insya-Allah lepas ni ayat yang berikut-berikutnya kita akan uh, berjalan seperti biasalah tak terlalu lambat dan juga tak terlalu panjang tapi saya cubalah uh, yang penting tuan-tuan dapat manfaat okey yang penting kita dapat faham sikit sebanyak sebab yang penting sekarang pada surah al-muluk bukan sekadar dibaca setiap malam tapi adalah untuk difahami ditadabbur dan diamalkan itu yang paling penting okey sayang baca setiap malam tapi tak difahami tidak menjadi darah daging kita eh tak mendarah daging dalam diri kita yang penting baca sampai kita betul-betul faham kedudukan dan kerajaan Allah Subhanahu wa taala okey itu ayat pertama Baik, ayat yang kedua. Ayat yang kedua, kita ada masa lagi ke Puan Syima? Boleh eh? Sikit lagi. Eh? Okey, pada ayat yang kedua, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan tentang kekuasaan yang berada di bawah kerajaannya, iaitu Allah menyebutkan allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allah Ta'ala menyebutkan, menyebutkan dialah Allah ni point yang paling pertama sekali yang paling utama dia kata dialah Allah yang menciptakan kalimah khalaqa saya pernah ulang berkali-kali tuan-tuan khalaqa ni satu kalimah yang khusus untuk Allah taala kalau manusia yang menciptakan kereta ke yang menciptakan bangunan dia tak akan guna kalimah khalaqa dia akan guna kalimah ja'ala menjadikan uh, kita tuan-tuan uh, kalau dalam bahasa kita menjadi menciptakan benda yang sama kan menjadikan dan menciptakan benda yang sama tapi bahasa Arab tidak kalimah khalaqa menciptakan daripada benda tak ada kepada ada itu sifat Allah. Sebab itu Allah dikenali sebagai khaliq dan kita adalah makhluk daripada kalimah khalaqa. Allah yang menciptakan. Manakala manusia dia menjadikan rumah buat buat kerusi buat meja itu adalah jaala benda yang dah ada diinovasikan menjadi benda yang lain daripada pokok kayu jadi sampan daripada pokok kayu jadi meja kayu jadi kerusi kayu dan sebagainya okey itu kalimah jaala jadi bila Allah sebut ayat pertama ayat di sini kekuasaannya adalah khalaqa menjadikan menciptakan daripada tak ada kepada ada itu sifat khusus untuk Allah yang mana tak ada manusia boleh nafikan Ayat ni pun tuan-tuan kita tak payah tengok ayat yang lain dah. Cukup dah menginsafi diri kita. Yang mana Allah tu adalah segala-galanya menghidup dan mematikan. Bahkan Allah kata, kamu mati dan kamu hidup adalah aku yang melakukannya. Okey, dalam kehidupan kita tuan-tuan, selalu disebutkan kita ni dua kali hidup, satu kali mati. Sebenarnya tidak. Kita dua kali mati, dua kali hidup. Iaitu sebelum kita hidup di atas muka bumi ini Kita dikenali sebagai Al-Maut Ini sebahagian daripada tafsir para ulama Sebab itu Al-Maut dia awali dengan kalimah Al-Hayah Sebab selalu kita ingat mati hidup kan Eh hidup mati Tapi al sini Allah kata Khalaqal Maut Dia yang mematikan dia yang menghidupkan Sebab Allah nak bagi tahu dulu kamu tak ada Al-Maut Dan kemudian aku yang menghidupkan Al-Hayah Daripada mati Allah hidupkan kamu Kemudian Allah matikan balik Allah hidupkan kamu Maknanya tuan-tuan, kalau kita menafikan Allah, kita menafikan diri kita sebab kita sekarang berada di dua fasa dah. Fasa mati kita dah lalui sebelum ni dan fasa hidup pun dah. Tinggal lagi dua lagi fasa. Fasa mati lagi sekali dan juga hidup kali kedua. Okey. Ini Allah Taala kata, aku yang mematikan kamu dan aku yang menghidupkan kamu. Tetapi sebahagian para ulama menyebutkan sengaja Allah sebutkan kalimah al-maut diawali diawalkan daripada Al-Hayah, sebab Al-Maut di sini adalah benda yang paling utama daripada kehidupan. Kematian adalah benda yang utama daripada kehidupan sebab kematian itu adalah pintu kepada kehidupan yang sebenar di hari akhirat. Kematian itulah menjadikan uh, peluang kita untuk bertemu dengan orang-orang yang kita sayangi. Orang tua kita yang telah pergi meninggal dunia, anak-anak uh, kita yang kita kasihi telah meninggal dunia terlebih dahulu, rakan-rakan kita dan sebagainya lah. Jadi dimulakan diawali dengan al-maut sebab kematian itu utama lagi daripada kehidupan. Sebab dia menjadi pintu kepada kehidupan yang sebenar di hari akhirat. Okey. Baik. Jadi sini ada banyak tafsiran lah kenapa diawali dengan al-maut kemudian baru al-hayah. Tapi yang menjadi pegangan uh, kebanyakan ulama tafsir al-maut merujuk pada sebelum kita hidup kita pun tak tahu kita di alam yang mana bagaimana keadaan kita itu namanya al-maut kemudian al-hayah iaitu kehidupan kita di di dunia. Okey. Allah kata aku jadikan kematian kamu dan kehidupan kamu liyabluwakum adalah untuk menguji kamu semua. Liyabluwakum ni adalah ibtila. Ibtila di sini adalah ujian-ujian kecil. Ujian-ujian yang kadang-kadang remeh-remeh yang kita tak perasan. Okey. Ha. Okey, adalah untuk menguji manusia Ayyukum ahsanu amala Yang mana di antara manusia yang Ahsan amala Yang paling terbaik amalan dia Tuan-tuan perhatikan kalimah Ahsan amala Saya pernah ulang dah sebut tuan-tuan sebelum ni Ahsan Allah sebut dalam al-muluk Allah Ta'ala tak guna kalimah Akthar Ada beza eh Ahsan al alif ha sin nun Kalau akthar Alif alif kaf thara Akthar Ahsan maksudnya terbaik Aksar maknanya terbanyak Artinya Allah jadikan hidup mati ni sebagai ujian Untuk Allah tengok prestasi kita Siapa yang paling terbaik Paling berkualiti amalan dia Bukan yang paling berkuantiti Amalan dia Bukan paling banyak, bukan paling panjang usia dia Tapi Allah tengok yang paling berkualiti Kita dah sentuh dulu cerita tentang Sa'ad bin uh, Mu'az Sa Mu Sahabat Ansar, pemimpin Ansar enam tahun saja beriman tapi dia syahid dalam perang khandaq bergegar arash Allah kerana ribuan para malaikat menyambut roh Sa'ad bin Mu'az kenapa? walaupun imannya hanya enam tahun beriman pada Allah Ta'ala tapi kualiti amalan dia sangat hebat kualiti amalannya sangat sangat hebat sampai dia istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala itu eh Uh, kalimah ahsan amalah Jadi hidup kita ni ujian tuan-tuan untuk dinilai siapa yang paling berkualiti amalan dia. Okey. Tuan-tuan perhatikan dulu kalimah liya baluakum ibtilak dekat situ ujian. Saya pernah sebut ujian di sini tuan-tuan dalam kehidupan kita ujian dan kehidupan itu perkara yang berkembar. Dia tak akan lari, tak akan ada orang yang hidup gembira saja tanpa ada ujian. Hidup dan ujian itu benda yang seiring. Okey benda yang selari dia tak akan tak akan terpisah dan ujian di sini bukan sekadar perkara-perkara yang kita benci kita sangka benda yang kita tak suka itu ujian hakikatnya benda yang kita suka benda yang kita sayangi itu pun ujian contohlah benda yang kita benci kita rasa kesakitan ujian kemiskinan ujian apa lagi kekurangan makanan ujian kesempitan waktu ujian Okey, apa lagi sakit itu sakit ini ini ujian. Hakikatnya perkara yang kita suka dan sayangi pun ujian. Kemewahan ujian, kekayaan ujian, kelapangan waktu ujian. Kesihatan tubuh badan ujian. Ada keluarga ujian, ada jodoh ujian. Semuanya ujian daripada Allah. Maknanya dari semua sudut susah senang ke, hidup mati ke, kaya miskin ke, sakit sehat ke, semuanya adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Titik tolaknya kamu kembali atau tidak kepada Allah. Kalau kamu sihat kembali pada Allah, itu luluslah ujian. Kalau kamu sakit kembali pada Allah, itu luluslah ujian. Ada orang tuan-tuan sihat diingat Allah. Jaga solat 5 waktu. Hujung usia dia sakit. Allah takdirkan dia sakit tenat, lumpuh, macam-macam penyakit. Dia tak solat tuan-tuan. Ada kan kita pernah jumpa di hospital macam tu bahkan kadang-kadang kita sihat ziarah, kita ingatkan, dah solat ke belum? Ada juga yang tegur. Orang sakit cerita pasal solat pula. Kan kita pernah jumpa kan? Bila kita orang sakit kita cakaplah eh jelah solat eh, dah solat ke belum? Eh, orang sakit apa cerita pasal solat kesian dia. saya pun saya, orang, kampung saya kata cannot brain lah macam mana nak cakap. Sepatutnya lagi sakit lagi dekat kamu dengan Allah Taala. Sebab dialah yang memberi kesembuhan, dialah yang memberi kesakitan. Kan? Ada orang diberi nikmat dia ingat Allah tapi diberi kesusahan dia tak ingat Allah ada orang diberi kenikmatan dia lupa Allah diberi kesusahan dia ingat Allah masing-masing berbeza-beza ujian dia mengikut diri masing-masing uh, saya pagi tadi tuan-tuan sajalah scroll-scroll uh, Facebook tu saja tengok ada uh, satu cerita ni saya tengok ada orang share lah mungkin tuan-tuan kenal lah dia antara orang yang yang terkenal lah di media sosial ni saya tak ingat nama dia tapi yang saya tahu dia dikenali sebagai the super daddy dia ada tiga orang anak lelaki. Salah seorang anak dia tu macam hyper lah. Hyper, saya tak tahu apa nama istilah dia. Uh, Disleksia ke apa. Tapi hyper, sangat aktif. Dan dia, dia kematian isteri. Okay, bapa tunggal kena uruskan anak yang hyper. Tapi rezeki dia lah. Dia antara ada, ada kerja, ada kerjaya, ada, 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 ada perniagaan dan sebagainya lah. Dia kata, saya, saya baca lah, saya terpikir, terfikir Allah nak bagi ujian kepada mana-mana manusia pun. Bayangkan tuan-tuan, sudahlah tak ada isteri, kena urus tiga orang anak lelaki saya dua orang anak lelaki pun dah cukup dah insaf dah saya <guluh> yang kecil-kecil membesar ni insaf semua dah dia tiga orang salah seorang tu hyper dia tu hyper dia ada empat fasa fasa pertama dia mula apa macam protes semua benda dia protes fasa kedua dia lepaskan geram dia salah satu cara lepaskan geram dia akan kencing dekat mana-mana dekat dalam dekat ruang tamu ke dekat dalam mana-mana dia nak lepaskan dia akan kencing memang basah dia, tengok gambar tu tengok basah anak dia kencing tuan, tuan bayangkan kalau kita dah runsing dah nak bersihkan mana-mana dia tak kira yang ketiga dia mula menghancurkan apa yang ada dekat depan dia cermin ke apa ke dia akan hancurkan sama ada benda tu bahaya pada dia ataupun pada orang lain dia tak kira dah dan yang keempat dia akan cool down lah ha, masa tu dia akan akan menyorok dia kata dia akan dua belakang pintu ke macam takut sesuatu empat fasa ni dia kata benda yang berlaku hari-hari. Saya tak boleh bayangkan macam mana. Bayangkan tuan-tuan eh, bayangkan. Tapi itu ujian Allah Taala pada dia. Kita nampak itu ujian. Kita pun ada ujian juga. Anak kita sihat ni pun ujian juga. Adakah kita syukur pada Allah? Adakah kita ingat pada Allah? Adakah kita ajar anak kita sempurna ingat pada Allah? Semuanya dalam ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ingat, hidup mati semuanya Allah yang ciptakan. Semuanya ada ujian di sisi Allah Taala. Dia punya dia punya Uh, hasil dia Allah Taala nak tengok siapa yang paling ahsan amalan itu poin dia yang paling terbaik kualiti ibadah dia amalan dia kalau kita dengan sabarnya dengan yakin kembali pada Allah mudah-mudahan itu menjadi manfaat kepada kita semua okey baik tuan-tuan kita dah sebelah setengah saya minta maaf hanya membaca dua ayat sahaja untuk permulaan ini mudah-mudahan ada manfaat daripada majlis ini uh, mudah-mudahan kita dapat sesuatu lah daripada majlis ini ada apa-apa soalan ke di media sosial ke ataupun daripada Puan Syima uh, <laughs> <laughs> okay. No comment eh? <laughs> okay uh, Kalau tak ada apa-apa soalan insyaAllah Mudah-mudahan uh, Kita masing-masing ada kekuatan Semangat untuk kita uh, Tadabur Al-Quran kembali pada Al-Quran dan mengamalkan surah-surah di dalam Al-Quran. Mudah-mudahan menjadi syafaat kepada kita di hari akhirat nanti insya-Allah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.